Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada kita, Nabi bagi tahu kepada kita satu pesanan yang cukup-cukup penting ni. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bila mari akhir zaman, ada empat benda paling mahal atas muka bumi ni mula berubah keadaan. Atas muka bumi ni ada empat benda paling mahal sekali. Tapi empat benda yang paling mahal, yang paling berharga ni pun akhir zaman dia mula berubah. Nombor satu, benda paling mahal sekali atas muka bumi ni Islam. Islam. Agama Islam, orang Islam. Paling mahal sekali. Sebab Allah sebut, minta maaf, Allah sebut dalam Quran, innad dina indallahi al-Islam. Agama yang diterima, cara hidup yang diterima oleh Allah, satu ya, cara hidup Islam. Cara hidup lain Tuhan tak terima. Nabi sebut al-Islamu ya'lu, Islam ni tinggi, la yu'la alaih, tak ada lebih tinggi pada Islam. Jadi Islam ni mahal. Tapi bila mai akhir zaman, Islam, orang Islam tinggal nama. Satu, yang ni kita tak mau bahas. Cuma kita nak sebut Islam yang paling mahal. Habis. Nombor dua paling mahal atas muka bumi ni, kitab yang paling mahal, Quran. Tidak ada satu kitab yang sempurna macam mana Quran. Imam Syafi'i karang satu kitab Rasulullah namanya Ar-Risalah. Kitab Ar-Risalah tu kitab yang cara usul fiqh. Dia karang kitab tu, habis dia karang, dia baca depan anak murid dia. Baca depan anak murid. Baca-baca, ada benda tak kena. Dia balik, perbetul balik. Baca lagi kali kedua, ada jumpa lagi benda tak kena. Balik, perbetul lagi, baca. Berapa kali dia ulang balik, baca, ulang balik, baca, perbetul. Tetap juga baca, jumpa salah. Last kali Imam Syafi'i surrender, dia mengatakan, Aballahu ayyaja'ala kitabahu, ayyaja'ala kitaban kamilan ghaira kitabih. Imam Syafi'i sebut, last kali dia surrender, dia kata nampak gaya Tuhan tak bagi, Tuhan tak izinkan ada satu kitab atas muka bumi ni yang sempurna seumpama Quran. Special tu, Quran tu. Benda yang paling mahal, kitab Quran bila mari akhir zaman pun, habis tinggal tulisan ya, orang tak reti baca. Kalau kata reti baca pun, tak faham. Kalau kata baca faham pun, tak beramal dengan isi kandungan Quran. Bahkan kadang-kadang dia pula duk lawan Quran. Orang cara hukum hudud, dia kata hudud tak sesuai. Contoh. Kan? Kita kata riba haram, dia kata la, zaman la semua orang pakai riba. Oi. Contoh. Kan? Kita kata ni dalam Quran sebut hukum sekian-sekian, eh dia kata tu dulu Ustaz oi. Para ik ni dua lelaki satu perempuan, dia kata dulu boleh Ustaz oi. La tak boleh, la perempuan kena dua. Pasal perempuan jaga mak bapak. Oh. Kita kata dalam Quran Allah tetapkan aurat sekian-sekian, eh dia kata tak boleh Ustaz, tu orang Arab Ustaz oi. Kita lah kena moden. Oh. Nampak lah. Akhir zaman kitab Al-Quran, perkara nombor dua paling mahal pun habis. Benda nombor tiga paling mahal, saya langkau sikit, nombor tiga. Antara benda yang paling mahal dalam dunia ni, nombor tiga, ulama. Ulama cukup mahal. Sebab Nabi sebut, Al-ulama warasatul anbiya. Ulama ni, dia pewaris para Nabi. Nabi tak sebut pun mekanik pewaris para Nabi, tak. Nabi tak sebut pun pekerjaan-pekerjaan alim sebagai pewaris para Nabi. Tak. Nabi sebut ulama. Jadi ulama ni satu kumpulan manusia yang cukup berharga. Kalau nak buat contoh simple. Ayah-ayah, ibu-ibu duk minat penyanyi. Macam-macam penyanyi minat. Kalau zaman lapis-lapis saya ni zaman Ramlah Ram. Yang ramah. Kau kunci cintaku dalam hatimu. Hak tu lah saya ingat pun. Saya tak suruh Ustaz Murtadha pun sudah. Kan? Zaman Ramlah Ram. Rohana Jalil. Itu lepih-lepih saya lah. Lepas tu main bawah sikit, zaman kumpulan Exist, kumpulan Search, jenis-jenis tu lah. Kalau kita tengok artis ke, pelakon ke, mana-mana orang pun, orang jenis macam ni, masa muda cukup laku tu, cukup laku. Okay. Tapi bila main tua, tak laku dah. Mana ada dah hari ni orang nak panggil penyanyi-penyanyi dulu main duk melalak, tak ada dah. Kalau dia tarik suara dia pun, suara tak pi dah, tak boleh lah. Cuba panggil apa Awi. Awi, kumpulan Wing lah. Cuba suruh dia belah menyanyi tengok. Suruh dia tarik lagu sejati. Tak boleh pergi lah. Dulu zaman muda boleh. Mai tua tak boleh pergi lah. Ayah-ayah dulu minat apa? Apa? Datin Mariani. Ingat Datin Mariani? Alah tu, waktu
apa P. Ramlee duk ketuk pintu dinding tu. Kan dia buh balik dinding, dia berkeli dengan Cikgu Nursiah sebelah tu. Betul? Lepas tu Ustaz, mereka jumpa, last kali mereka tahu kata duduk sebelah-sebelah, mereka menikah. Betul? Dah menikah Ustaz, tengok-tengok Cikgu Nursiah. Nursiah. Tengok-tengok Cikgu Nursiah tu jadi penyanyi kelak malam. Kan dia balik buh balik dinding tu kan. Waktu dia buh dinding tu kan Datin Maryani, Maryani ni. Dia main dengan Cikgu Nursiah tu lah. Kan dia main dua habang kata, Nursiah ni bukan penyanyi, penari, dia penyanyi cikgu. Ah, penari dengan penyanyi sama saja. Low class. Ingat tu. Kau pakai tak tengok ke cerita tu macam mana? Kan? Kan lah kali P. Ramlee duduk beletiak bahasa Jerman. Dia kata, eh, bahasa apa cikgu cakap ni? Eh, kan aku cakap bahasa Jerman lah, kau mana sekolah, kau tak tahu. Ingat dialog tu kan? Datin Maryani tu masa muda, laku berdengung. Laku tu. Tapi cuba tengok law. Law ni, orang nak offer dia jadi pelakon tambahan pun orang tak mau. Bukan jadi heroin, tak. Jadi pelakon tambahan pun orang tak mau. Pasal apa Ustaz? Manusia bila kuih tua, kuih tak laku. Serupa macam Ronaldo. Masa muda, ligat laku. MU, daripada Sporting Lisbon. PMU, ni orang lelaki faham lah. Daripada MU, lompat pergi Real Madrid sampai law. Law Real Madrid duk fikir nak jual pula dah. Tak mudah-mudah faham. Pasal apa? Pasal tua tak laku lah. Tapi ada satu kumpulan manusia ya, makin tua, lagi laku. Lagi tua, lagi laku. Siapa dia Ustaz? Ulama. Ustaz kalau letak dua, satu Ustaz umur 30 macam saya, seorang lagi letak Tok Guru Haji Saleh sebelah ni. Agak-agak orang nak dengar cakap saya ke orang nak dengar Tok Guru Haji Saleh? Lagi tua, lagi laku. Ulama' yang berharga ni, bila mari akhir zaman, dia pun mula berubah. Jadi apa Ustaz? Nabi sebut, wa ulama'uhum syarrun man tahta adimis sama. Ulama' yang berharga ni pun, akhir zaman, ada sebahagian, dia jadi celaru. Dia jadi manusia paling jahat yang ada bawah langit ni. Apa sebab mereka jadi jahat Ustaz? Min indihim takhrujul fitan. Puak-puak ulama' ni, bukan semua ni, ada segelintir ulama', mereka waduk keluar fatwa pelik-pelik. Mereka buat keluar hukum pelik-pelik. Mereka buat keluar kenyataan pelik-pelik yang bercanggah. Contoh kita buah satu lah, bagi senang faham. Pernah dengar tak ada seorang ulama, bukan ulama lah, seorang tokoh, dia pernah sebut, orang perempuan kalau tak ada duit, boleh melacurkan diri. Nah, contoh lah, contoh nak bagi faham. Dia kata kalau kata tak ada duit sesak, boleh melacur, boleh jadi pelacur untuk cari duit nak sara anak bini. Padahal hukum tu, tak ada seorang ulama buat teh muka bumi buat keluar hukum macam mana dia buat keluar. Tak ada. Hukum tu bukan bercanggah dengan jumhur. Hukum tu bercanggah terus dengan semua ulama atas muka bumi. Dia seorang aja buat keluar fatwa tu. Kenal siapa dah? Macam marah nampak dia. Tengok. Ni yang Nabi kata ni, yang berharga pun akhir zaman dia berubah. Min indihim takhrujul fitan, daripada mereka puak-puak ni wa keluar fitnah, wa keluar hukum pelik-pelik, fatwa pelik-pelik. Wa fihim ta'udu, dan fatwa mereka pelik-pelik ni menyebabkan masyarakat jadi berpecah belah. Akhir zaman ulama pun jadi masalah. Tiga. Dan yang keempat tu Zilan, yang ni kita nak sebut benda nombor empat paling berharga atas muka bumi, masjid. Masjid bila mai akhir zaman, masjid adalah satu tempat yang cukup-cukup agung atas muka bumi. Mana ada tempat atas muka bumi masuk-masuk kena sembahyang dua rakaat? Tak ada. Tempat lain tak ada. Yang ada satu ya, masjid. Mana ada tempat masuk-masuk Ustaz, kita tak boleh cakap. Saya dah sebut banyak kali dalam kuliah. Satu-satunya tempat duduk dalam masjid ni buat macam ni pun makruh. Duduk saja-saja tak buat apa, duduk kip ni. Ataupun dengar tu imam baca doa, dia buat macam tu. Contoh, contoh. Oh, tak bunyi pula dah. Pegang. Dia buat macam tu. Duk kepak jari. Kepak jari pun makruh. Mana ada tempat atas muka bumi ni yang mana buat macam tu makruh. Duk saja sembang benda merapu pun makruh. Tak ada. Yang ada satu ya, masjid. Mana ada tempat duduk saja-saja dapat pahala? Tak ada, melainkan masjid. Ayah-ayah duduk rumah saja-saja belum tentu dapat pahala lagi.
duk kedai kopi saja-saja belum tentu dapat pahala lagi. Duk dalam masjid saja-saja boleh pahala dah. Masjid yang begini special, tapi mari akhir zaman dia mula hilang petunjuk. Macam mana hilang petunjuk, Ustaz? Baik, kita sebut beberapa contoh yang simple-simple lah bagi